Rapper. Oh. Challenge kali ni kita akan main game cam. Okay, game ni kita pernah main masa first episode challenge dulu. Kita akan remind balik semula. Remind. Yeah, baik. Nanti ada orang cakap, leh, game running man, apa ni game running man? Biar orang nak tu. Rasanya semua orang buat game macam tu. Tak apa. So, cara permainan dia, okay, Fik? Yes. Kau tak boleh tengok arah mana yang aku tunjuk, eh? Dan aku kena sebut cam tiga kali cam. Tiga kali cam. Cam. So nanti yang kalah tu pukul di sini. Tak. Aku kena pukul kau. Dan setiap seorang ada tiga nyawa. Siapa yang habis nyawanya dulu, keluarlah. So tanpa mengurang masa. Betul. Mengurang. Kita mulakan sekarang. Jump!
Tidak tahu. Tak boleh. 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 Satu, dua, tiga. Jam, jam, sabar, jam, jam, jam. Jam, jam, jam. Eh, okey. Jam, jam, jam. Jam, jam, jam. Eh, yo. Jam, jam, sabar, jam, jam, jam. Kau balik, kau keras. Satu, dua, tiga. Jam. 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 Dah lah, dah habis. Update. Satu, dua, tiga. Jam, jam, jam. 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 Jangan tu, jangan tu.
Okay, cap cap cap. Okay, cap cap sing. Kau yang satu. Cap cap cap. Cap cap bung. Cap cap bung. Gimana? Okay, okay, okay. Fun, fun. Ini, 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 ini. Sampai set. Apa? Kau yang cap cap bing. Kau yang cap cap bing. Cap cap. Kong. subscribe, like, share dan turn on notification dekat atas tu sebab lepas ni ada banyak lagi video-video yang akan datang. Bye bye.